Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selaku pegawai pengurus bagi bahagian pilihan raya Parlimen P067 Kuala Kangsar dengan ini mengisytiharkan bahawa keputusan pilihan raya bahagian pilihan raya Parlimen P067 Kuala Kangsar yang diperolehi ialah mengikut nama-nama calon susunan dalam kertas undi. Izzat Bukhari, calon bebas 54. Dr. Najihatu Salihah Ahmad, Parti Islam Semalaysia 5684. Datin Mas Tura Yazid, Barisan Nasional 12653. Dr. Ahmad Termizi Ramli, Parti Amanah Negara 4883. Jumlah undi yang ditolak ialah 239, majoriti 6969. Peratus pengundian berbanding dengan jumlah pemilih yang terdekat ialah 71.4%. Dengan ini saya mengisytiharkan bahawa Datin Mastura Yazid dari Parti Barisan Nasional telah dipilih sebagai ahli Dewan Rakyat bagi bahagian pilihan raya P067 Kuala Kangsar. Sekian, terima kasih. Okay, angkat ejen. Okay. Tanya. Nasib baik tak ada julang.